Ini sih ada ya perkat pak amar pak ala su iben kira su iben sini nur i berbatu nar bahra Bro, welcome to my new vlog. Di petang ini dah bawa sayang. Ini awan yet guys ini sebelum bagi pengesan ini pengesan yo jadi baru stay dong pejak top ini tadi bang ini apa kayak kopi situ bah kalau kamu ini apa kayak sini ini pun cuy kan lara itu bah kan sin penengkong oh enak juga pece ari terus farming Bas mah. Ya. Ai. Nok tu om lai. Teh. Mo tu om mo lai ya. Ai. Kedan ban kiu nang ni. Oh, katu ban kiu. Ya, ngin ya pek kan nang tu. Kiu. Kiu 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 kiu. Hai, ngin apa sejerong. Ais, face ya. Oh deh. Mak bener tak lagi bang kamera tu. Face kau ya. Face ide itu mak face. Ide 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 yang mana? Yang mana? Yang mana itu? Oh tu yang mana? Oh betul show yang ni. Cepat ide ide. Ini kita terus. Kadai besok yang ni, kadai besok siang ni kan? Siang mungkin sih. Masnya. Hiar, hiar, hiar. Dik-dik-dik, tata. Nur i. Berbatu nar, bahra. Ini, ini. Kok awan kio? Tuh. Oke. Kau akio, kau akio, kau akio. Cuma selang. Try try nak. Sayu ni. Lawan selap ya. Lawan selap. Lawan selap. Mah, ini yang mereka nak. Pijak sahaja. Ah, soalnya cakap di perut sedih yang kandai. Ah, si, angtai, ha, teh, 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 Pih apa jauh mah? Udah, ni. Ini kencang. Ini ada sayang ni. Lebam sudah pih. Pih. Ani batai start, batai start. Yang em. Nang jauh. Nang tu, tu sayang. Nang jauh tu melalui. Mana ini om deh ding sayang, tapi ada deh senyang ni deh siar, betul. Senyar deh, ni senyang. Tapi buat siapa deh? Tu deh kenai, deh kenai. Eh, ini awan apa sayang? Ini deh ayah kasiu hak surak. Oh ni, oh ni. Wah, oh ni. Ani, kamu mau senyang? Mau senyang? Mau senyang? Oh, ni, baik sih. Kajing sedih kau suruh aku balap. Oh, sekini ruski. Ani, sekarang aku balik.
Pattaya ruk kelak jam. Habis awat di air suah. Ai di air suah. Kum ni ti lak syu ik ben si. Oh, apalat sih kacung ik ben mah. Nang kesin ngkong ah sini. Ha ni. Lah experience tau ah. Dah. Namo Sniang Chawalang. Kat ni kajing sniu tu ni. Oh ni. Dapat cetek-cetek tu itu nak lah. Kat ni kajing senang walang. Nak kam itu nak hi kat kajing senang walang. Oh benar tu dia best surok ni tu lah itu nak lah. Selap ni benar ni. Wah. Stay part slap lah. Pet eh. Off. Ish. Teh. Yo keterak lah. Bet lah. Kamdan buram. Mesti di kartu lah. Iya kumtu tu lawan wit terak wit tan. Masih di kartu orang lain. Bos Smith benar juga ni. Bos Smith. Batlah kenop. Ai sak jeruai. Ish. Tip top. Ini nak apa yang ni ayo walang. Yo walang. Dahlah, sini, sini. Ya, Wan. Ya, ya. Ah, ni. Mas, sempoi hang ni, tira. Kampengan. Kadi tak kayo soyong garang blok. Kinoy, hang noy. Nasaan yo? Ha? Tangan. Sa, ano? Sa no. Bay. Di sa no. Tak kayo ya, kay tadkan. Ha? Tiru dukan em dukan saya em kutiru. Oh kan niru, ni yang niru ada yang. Ya, di ini. Okay. Ini adik saya seorang ni. Lami nak dukan saya soyang, yang ini ayah nak siang. Eh pak kadon kalau ti nang tu nang ti direct baiknya kamu nana. Ah, marwang impatip pemjuan sini. Ini lah apa apa bypass. Yes. Apa ya apa krem. Krem. Ha? Han. Sebang lah.
Woi, salad moreng. Moreng, moreng. Ah, teh. Hah? Air suntik. So. Air suntik. Ya. Ini apa ya? Apa jiao? Nyawan yang ini. Eh, ada poisi. Ah, ni kejing ceram gitu ya. Uff, pelat ceram bahas ni pelat kesurok kenal. Jadi itu yang pengesan mana itu syakmat. Bintang out on stang malway. Jadi baru lalu siau. On time malway. Jadi kalau jangan poin siang, kemau lempar like, share, subscribe. Bye bye.